Mann. Du natürlich auch. Bye bye. Jom balik, jom. Okay, laju, laju. Kita balik. Okay, kita off. Ya. Ah, jom. Jom. Lepas. Okay, yang sudah tunjuk benar. Jadi, kita akan balik. Keluar. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Bye bye. Hey, rumah orang ni. Rumah orang ni. 1, 2, 3. Yo. Oh. Nak apa? Okay. 1, 2, 3. Yo. Why do people? Why do? Ah, tunggu, tunggu, tunggu. Okay, 1, 2, 3, yo, yo.